Ketupat, ngadu ketupat beras guys. Beras merah. Beras. Padi baru. Itu yang tadi ya tuh. Pulut merah padi kan. Makin indah guys. Nah, mau macam nol. Tu as si pulut mari kita ngujing makai kena tu. Aku benar mantua. Nyapo nanti jaya kan. Tu guys. Sudah tu mereka ni timbang tu. Ya. Bung kuat mesti baik. Ambil air mineral tak pun lah sikit ni. Manis. Air mineral ni. Mai buah air. Tua ke lawan semua tu kira mana? Ada kira.
tuloy ni. Tapay gudan kami buka kolom tu. Ingua kami buka kolom tu. Okey. Ya, terima kasih. 2 3 5 Kusum 2 2 5 siapa mampu tiket putra? 1 Kusum 2 2 5 2 2 2 5 Mohon apo dalam manakan. Ini dia kerja, lo ambil lo kusai ke?